Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muazzaddin Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam hari ini berkenan berangkat ke Kaherah Republik Arab Mesir bagi keberangkatan negara selama dua hari bermula esok. Sebelum berangkat dari Istana Nurul Iman, doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja, Datu Paduka Seri Setia,

Berangkat di Hengar penerbangan ke bawah Dulia Maha Mulia di Rimba bagi menyembahkan selamat berangkat ke hadapan majlis ke bawah Dulia Maha Mulia ialah Dulian Teramat Mulia pada Kesri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri Duli yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Muda Abdul Malik Duli yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Muda Abdul Wakil Duli yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bulkiah duli yang teramat mulia pada kesri pengiran di gadong sahibul mal pengiran muda haji Jeffrey bolkiah dan yang teramat mulia pada kesri pengiran anak putri Masna, ambassador at large di kementerian hal ehwal luar negeri juga menyembahkan selamat berangkat ialah yang amat mulia pengiran-pengiran cetria yang dipertua majlis mesyuarat negara menteri-menteri kabinet ahli-ahli majlis mesyuarat diraja timbalan-timbalan menteri pesuruhjaya pasukan polis di raja brunei dan pemangku pemerintah angkatan bersenjata di Raja Brunei. Tazkirah subuh dalam program Masjid Kemakmur Negara Berkat menyentuh mengenai belia. Ikuti perincian beritanya sebentar nanti teruskan bersama berita perdana. Para belia perlu dipimpin dan dididik dengan program-program yang boleh membina dan memperkuatkan iman mereka. Bukannya dengan program-program maksiat dan kemungkaran yang boleh menimbulkan berbagai masalah kejiwaan. Jika perkara itu berlaku, sudah pasti negara akan kehilangan belia yang boleh diharapkan. Perkara tersebut antara yang disentuh semasa tazkirah subuh program Masjid Kumakmur Negara Berkat di Masjid Omar Ali Saifuddin di Ibu Negara awal pagi tadi. Antara yang hadir yang berhormat Pihin Orang Kaya Sri Kerna Datuk Seri Setia, Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Tazkirah bertajuk Belia Negara Harapan Bangsa disampaikan oleh Awang Farizal bin Ali, penolong kaunselor penjara Jabatan Penjara Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri yang juga da'i bertauliah Majlis Ugama Islam Brunei Mu'ib. Minggu ini program dikendalikan oleh Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dengan disokong oleh Jabatan Perdana Menteri. Sementara itu dalam tazkirah subuh di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar Temburong pula menjadikan ibadah korban sebagai temanya minggu ini. Bermula dengan sembahyang fardu subuh berjemaah diimamkan oleh Awang Haji Yusuf bin Haji Ahad imam Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar. Hadir Awang Abdul Kani bin Haji Osman, pembantu pegawai daerah Temburong. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu ahli majlis mesyuarat negara. Manakala tazkirah menekankan kelebihan melaksanakan ibadah korban, sesiapa yang mengerjakan sangat beruntung baik di dunia dan akhirat nanti. Sempena ulang tahun ke-6 penubuhan Masjid Rashidah Saadatul Bolkiah Kampung Sungai Akar. Jawatankuasa Takmir Masjid berkenaan mengadakan majlis tahlil bagi ayahanda dan bonda ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan Negara Brunei Darussalam, Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Kharawaddin dan Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit. Majlis tahlil berlangsung pagi tadi di Kubah Makam Diraja. Antara yang hadir, yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan, selaku penawang Masjid Rashidah Sa'ad Bolkiah, Kampung Sungai Akar. Majlis tahlil disertai lebih 50 orang ahli jawatan kuasa takmir masjid berkenaan. Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam dan Syarikat Nozuli bersetuju bagi perkhidmatan-perkhidmatan dan menu sajian catering bagi jemaah haji negara Brunei Darussalam di Arafah dan Mina. Persetujuan dicapai semasa perjumpaan antara Awang Haji Abdullah bin Haji Muhammad, Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam bersama pengurus-pengurus syarikat operator haji dan umrah dengan Datuk Jamil bin Sulaiman Budakji, pengarah urusan syarikat Nozoli di Pejabat Syarikat Berkenaan di daerah Al-Iskan, Mekah, Al-Mukaramah. Dalam perjumpaan ini, syarikat Nozoli memberikan taklimat mengenai kemudahan-kemudahan yang akan disediakan di Arafah dan Mina termasuk menu sajian catering. Lokasi kedudukan kemah dan perkhidmatan fasiliti termasuk menu sajian di kemah Arafah, Mina bagi Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam adalah sama seperti musim haji tahun lalu. Dalam temubal bersama RTB, pengarah urusan syarikat Nozoli menjelaskan pihaknya akan memberikan penumpuan untuk meningkatkan kapasiti suhu penyejukan penghawa dingin berikutan suhu panas yang tinggi ketika ini di Arab Saudi. Hari ini kita berbicara dengan Al-Bi'ta Perbincangan telah diadakan bersama Pejabat Urusan Jemaah Haji dan syarikat-syarikat operator pakej haji negara Brunei Darussalam mengenai persiapan fasiliti dan kemudahan di Arafah dan Mina. Alhamdulillah persiapan berjalan dengan baik termasuk menu makanan yang akan disediakan nanti adalah makanan Melayu yang dijamin kebersihannya dan selamat dimakan. Bakal jemaah haji perlu mengambil iktibar daripada ibadah umrah yang baru sahaja dilaksanakan. Pengalaman tersebut boleh dijadikan pengajaran dalam membuat persediaan menjelang kemuncak ibadah haji iaitu ukuf di Arafah. Perkara tersebut dikongsikan dalam tazkirah iktibar ibadah umrah bagi bakal jemaah haji yang mengikuti pakej agensi Stretch Central. Bila menyebut Kota Suci Mekah Al-Mukarramah dan Kota Suci Madinah Al-Munawarah, mereka yang pernah menjejakkan kaki ke Tanah Suci pasti teringat air zam-zam. Setiap orang tidak akan melepaskan peluang untuk meminum air zam-zam kerana khasiatnya kepada tubuh badan. Air zam-zam mudah diperolehi lebih-lebih lagi ketika berada di Masjidil Haram, Mekah. Bagi bakal jemaah haji, mereka tidak melepaskan peluang untuk meminum air zam-zam. Dengan meminum air zam-zam, badan akan terasa lebih bertenaga. Rasa yang berbeza daripada air biasa. Kemudian memberikan satu tenaga yang sangat luar biasa. Walaupun kita banyak aktiviti-aktiviti, kita buat semasa uh, berada di Madinah dan uh, Mekah. Syukur Alhamdulillah di hotel ini kena sediakan juga air zam-zam. Then uh, kami minum pun air zam-zam ini di masjidil Haram pun Alhamdulillah ada perbezaannya. Misalan kalau ketannya itu macam rasa anda sehat, uh, macam ketannya itu sakit alihir. Uh, Insya Allah dengan minum air zam-zam itu Alhamdulillah. ...macam hilang rasa uh, uh, sakit leher itu. Dan apabila kita minum air terasa... ...air itu uh, macam satu penawar... ...yang boleh kita minta sebagai penawar... ...sebagai penyakit dalam badan. Itu uh, kalau kita minum, kita baca bismillah. Dengan minum air zam-zam ini, ada sedikit positif... Lah. Kalau macam kita rasa-rasa damam damam waktu ni mungkin ya rasa uh, boleh membaikkan kita ni ataupun ini bergantung kepada anda lah, bergantung kepada niat kita ni. Kalau niat niat kita ni positif maka tindak balasnya akan positif. Kadang minum, di, kadang minum biasa-biasa, kadang minum, uh, apa, kadang minum uh, facing uh, Kaabah sambil baca doa supaya diminta uh, uh, sembuhkan penyakit dan lain-lain lah. Adapun adab-adab semasa kita ni meminum air zam-zam Salah satu ialah kita dimulakanlah dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim Dan kedua Aa, kita ni amalkan apabila kita ni mengambil air zam-zam tersebut minumlah dalam keadaan duduk dalam hadis Rasulullah mengatakan nala ya syurban minkum kau janganlah kamu minum di antara kamu itu dalam keadaan berdiri jadi lihatlah keadaan seandainya memang itu ada peluang ada ruang duduklah ambillah peluang tersebut dan selepas itu minumlah dengan berdiri satu kemalangan kereta mengakibatkan kematian berlaku pagi tadi apabila kereta yang dipandu hilang kawalan dan terbalik di kawasan lebuh raya Telisai Telamban Lumut, Hala Plait. Pasukan polis di Raja Brunei mengesahkan menerima panggilan kecemasan melalui talian 993 pukul 7.30 pagi dan anggota Balai Polis Tutung segera ke tempat kejadian bagi menjalankan siasatan. Siasatan telah mendapati mangsa meninggal dunia merupakan seorang anggota beruniform berumur 30 tahun. Mangsa yang meninggal dunia dibawa ke hospital Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Mutadibilah Tutong dan telah disahkan meninggal dunia akibat kecederaan yang teruk di bahagian kepala dan bahagian belakang akibat terhumban keluar daripada kenderaan yang dipandu. Punca kejadian masih dalam siasatan. Pasukan polis di Raja Brunei menasihatkan kepada semua pengguna jalan raya untuk sentiasa berwaspada semasa memandu dan sentiasa akur dengan mengikuti had laju yang telah ditentukan. Dalam pada itu disarankan agar para pengguna jalan raya memakai tali pinggang keselamatan bagi meningkatkan tahap keselamatan ketika memandu jika berlakunya kemalangan. Pertandingan memerhati burung bersiri Brunei atau Brunei Bird Race Series BBRS 2019 Edisi Tasik Merimbun berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian hadiah kepada para peserta. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Haji Umar Ali bin Esong, ahli Majlis Mesyuarat Negara. Awang Markin bin Haji Rahman menjuarai BBRS 2019 Edisi Tasik Merimbun. BBRS 2019 dianjurkan oleh Jabatan Kemajuan Pelancongan, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan dengan sokongan dari agensi-agensi kerajaan berkaitan, rakan strategik dari sektor swasta, pihak komuniti Majlis Perundingan Kampung setempat dan persatuan organisasi bukan kerajaan tempatan. pelbagai acara terus dianjurkan bersempena sambutan ulang tahun hari keputraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-73. Pagi tadi Porsche Brunei menganjurkan acara jelajah Porsche selama sehari di pusat QAF, tapak perindustrian Bribih. Lepasannya disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Sejumlah 30 buah kereta Porsche dari model klasik hingga baharu menyertai jelajah dari Bandar Seri Begawan ke Kuala Belait. Sepanjang penjelajahan para peserta akan singgah di beberapa mercu tanda negara. Jelajah ini bermatlamat ke arah mempamerkan perpaduan, sokongan padu dan kesetiaan yang tidak berbelah bahagi kepada raja. Karnival Bukit Sawat 2019, anjuran Majlis Perundingan Mukim dan Majlis Perundingan Kampung Bukit Sawat dan Kampung Merangking serta Jabatan Daerah Blait berlangsung pagi tadi diadakan di Dewan Serbaguna Kampung Sungai Mau, Daerah Blait. Perasmiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Hanapi bin Muhammad Siput, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Beberapa buah sekolah rendah di daerah berkenaan juga membuat persembahan termasuk persembahan silat dari Persatuan Seni Warisan Pelangi. Pameran kraft tangan juga diadakan sepanjang karnival tersebut diadakan bersempena dengan sambutan perayaan Hari Keputeraan. Semalam berlangsung pertandingan basikal berhias dan perarakan berjalan kaki yang dimuatkan dalam Karnival Bukit Sawat sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Mahamlia ke-73. Ianya diadakan di Taman Rekreasi Kampung Sungai Mau, Mukim Bukit Sawat. Antara yang hadir, Awang Ramli bin Haji Jamudin, pegawai daerah Blight. Pertandingan ini antara lain bertujuan memeriahkan sambutan perayaan Hari Keputeraan dan memberi peluang memperlihatkan kreativiti dan semangat berdaya saing penduduk setempat. Juga hadir, Yang Berhormat Haji Awang Abdul Hamid bin Haji Awang Mumin dan Yang Berhormat Awang Hanapi bin Muhammad Siput, ahli-ahli majlis mesyuarat negara. Jawatan Kuasa Tertinggi Perayaan Daerah Belait melalui Persatuan Pertiwi Cawangan Daerah menganjurkan pameran urusan rumah tangga. Pameran diadakan sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duliang Maha Mulia ke-73 bagi daerah Belait. Hadir Dayan Nur Farhana binti Abdullah Ajak, isteri pegawai daerah Belait. Pameran seumpama ini antara atur cara menyemarakkan lagi suasana sambutan Hari Keputeraan. Lebih 10 petak pameran disediakan. bagi menyuburkan lagi rasa cinta kepada Al-Quran melalui penulisan, bacaan, penghayatan dan khatam, kumpulan meraih berkah petang tadi mengajurkan program meraih syafaat Al-Quran menerusi kaedah Al-Quran tulis method follow the line. Program diadakan di Dewan Perpustakaan Daerah Tutong. Seramai 100 peserta dari Daerah Tutong menyertai program tersebut program antara lain bertujuan untuk mendedahkan para peserta mengenai adab dan teknik penulisan sebelum menulis al-Quran. Program juga mendapat kerjasama daripada para penulis khat tempatan yang berkemahiran dalam seni khat untuk sama-sama berkongsi ilmu dengan peserta program. seorang perempuan bangsa Iban memeluk agama Islam petang tadi. Majlis Perislaman diadakan di kediaman Awang Haji Muhammad Ismail bin Haji Idris di Kampung Perpindahan Lambat Kanan. la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Mas Juliana anak Thomas kini dikenali sebagai Juliana Aira binti Abdullah Thomas melafazkan dua kalimah syahadah di hadapan pegawai-pegawai dari unit pengislaman bahagian pengembangan dakwah pusat dakwah Islamiah. Pameran bersempena sambutan Hari Belia Kebangsaan kali ke-14 mengetengahkan kemajuan produk-produk yang dihasilkan oleh para belia tempatan menerusi empat kluster utama iaitu ekonomi kreatif, perusahaan sosial, Pembangunan Lestari dan Kesukarelawan. Sejumlah 88 usahawan belia yang berjaya dan berkembang, khususnya yang memanfaatkan teknologi dalam perusahaan mereka dan para belia dalam bidang kesukarelawanan, menyertai pameran berkenaan yang berlangsung di pusat persidangan antarabangsa berakas kemarin. antara yang menyertainya syarikat Dimension sebuah syarikat yang menawarkan perkhidmatan reka bentuk dan pelukis plan untuk bangunan seperti rumah, kedai dan juga pejabat. Uh, Dimension company we're doing interior design, construction as well as uh, marketing and branding lah. So our service is basically um helping out SMEs as well from starting from point A until point Z. And also, we help um, people uh, design their their house, bilik apa, kadai bilik, down to rumah lah. What we do is that we we, we look, look out for local talents that do interior design, graphic design, and all this. So, so we we give them a platform where they can do their work and deliver their work to, to clients and all this And then also, on top of that, we, we want to give people a one-stop solution for for their renovation, for their construction apa down to dorang punya business development lah. We can help help out with that as well. Juga menyertai pameran Persatuan Demensia Brunei yang ditubuhkan Mac tahun lalu bertujuan meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai isu-isu berkaitan penyakit demensia atau nyanyok terutama dalam kalangan warga emas. Demensia Brunei is actually persatuan yang baru saja ikut serta pada tahun lepas. So ianya uh, beremkan uh, tentang macam cemana akan uh, give awareness tentang what is all dementia is all about. So basically itulah. So we would like to uh, apa demensia ini, macam mana cara akan uh, menolong orang yang ada demensia ataupun orang yang menjaga demensia people ini. Uh, sebabnya kalau ikut uh, mengikut uh, research, uh, every 3 second atau uh, ada orang dapat demensia. So kalau difikirkan setiap 3 detik ada orang dapat demensia tu sangat laju lah. Ditubuhkan pada tahun 2019, Mahakarya Institute of Arts Asia menawarkan diploma dua tahun yang menumpukan kepada kemahiran yang diperlukan dalam industri perfileman. Salah satu program yang kami offer adalah diploma dalam skrin dan media, di mana student yang enroll yang masuk sekolah ni, orang boleh belajar operations of camera uh, they learn how to do editing, uh, they learn about the whole production lah. Sebabnya kita ni kan masa ni uh, yang untuk membangun kreatif ekonomi uh, memang perlu training, memang harus belajar dulu. Jadi kita ni tahu uh, uh, secara teknikal dan juga uh, mana untuk tani kan cara bercerita tu melalui uh, teknologi and art and also to preserve our culture. Semoga makin ramai lagi uh, belia kita yang masuk dalam sekolah uh, kreatif kreatifane. Sempena Hari Belia Kebangsaan yang ke-14, beberapa aktiviti menggunakan teknologi moden diungkayahkan bagi memberi peluang kepada para belia untuk menyertainya. Antaranya e-sukan dan user interface user experience UI UX sprint. Acara berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Brakas. Di ruang sepakat 1 diadakan pertandingan dalam talian e-sukan oleh Persatuan e-sukan Brunei. Pertandingan antara lain bertujuan bagi memberikan kesedaran kepada orang ramai mengenai perlawanan isukan e yang berpotensi dalam industri pada masa ini. Isukan e juga mampu memberi pelaburan kepada negara dalam bentuk pertandingan yang diadakan oleh syarikat-syarikat swasta dan syarikat dari luar negara. Manakala di ruang sepakat 2 dan 3 pula, para belia diberi peluang selama 3 jam untuk menyertai UIUX Sprint. Para peserta diberikan beberapa projek untuk mereka laman sesawang, aplikasi dan portal dalam talian. Awang Daniel bin Mahmud menjelaskan antara tujuan UI UX sprint diadakan. The whole objective of this sprint is to put our participants in an environment Um, to mimic real world so in this case the ui and ux sprint is meant to kind of mimic a marketing or a design agency and the whole objective is to get them to try and build or design web applications from apps to online portals and websites and so on 20 to 30 people to come in and from this the top three will be awarded prizes and um, they'll have the chance to actually work for an existing company to design their apps. Beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara akan menerima gangguan bekalan air dan tekanan air rendah, terutama sekali bagi kawasan yang tinggi. Punca gangguan disebabkan oleh kerja penyucian tangki beri bilama Bandar Seri Begawan. Kita ikuti maklumat mengenainya.